Welcome back to my channel. So hari ni ada parcel ni nak buka dengan korang. Jerah, nampak ni Zalora punya parcel dah sampai. So dalam ni ada baju Ina dengan baju Eddie. So Ina akan try baju-baju ni semua. Ina beli melalui Shopback tau. So korang tak adalah membazir. Maksudnya korang beli, korang dapat balik duit. Bukanlah semua, tapi korang dapat sebahagian duit korang balik. Nanti dah tunjuk korang berapa banyak Ina dapat menggunakan cashback. And korang tahu tak, sekarang ni Zalora tengah ada banyak sangat sale. Korang tahu diorang memang dah ada bagi sale 15%, 30%. So kalau korang tengok item yang korang klik kat bawah tu, ada macam kod tak korang tengok kat sini. Ada brand-brand dia lah. Ada banyak brand yang korang boleh tengok. Kebanyakannya memang ada diskaun sekarang ni. And korang klik kat bawah tu. And then korang nampak tak kat bawah ni ada kod dekat sini. Ada kod. And then bila korang check out, korang apply kod ni, dia akan tambah lagi in ada 30% dekat korang punya yang memang dah ada diskaun tadi. Korang tahu tak banyak gila korang boleh save waktu raya ni. Ha, waktu sekarang ni. Sekarang ni kalau korang beli. And then Ina dapat, Ina rasa waktu Ina beli hari tu, Ina dah save almost RM200. And ni lah barang-barang yang Ina dapat. Korang tengok yang Ina buat Ina masuk Zalora melalui Shopback. And then Ina beli barang yang memang dah ada diskaun. Lepas tu bila Ina nak check out, Ina guna pula Zalora punya diskaun code yang memang dia tulis kat bawah item tu. Ina dapat berganda-ganda duit. And then tambah pula kalau korang refer pula kat korang punya kawan, korang dapat paling tidak RM5 seorang kalau guna referral code korang. Okay. So kalau korang nak apa, daftar cashback, korang guna link Ina dekat bawah. And korang akan dapat RM5. And lepas korang dah daftar cashback, korang boleh shopping terus lah. Mesti klik Shopback dulu. And then korang klik Zalora kat dalam tu, ataupun any kedai yang korang nak beli kat dalam tu, baru korang akan dapat cashback. Kalau korang tak guna cashback melalui cashback, maksud Ina tak guna cashback melalui Shopback, aduh, korang takkan dapat cashback lah. Ha, rugilah. Daripada korang dapat, misalnya korang beli something, korang dapat balik dalam RM5 ke RM4 ke, korang tak dapat benda tu. Kenapa korang nak spend duit and then yang korang boleh dapat balik tapi korang tak nak benda tu? Easy peasy, why not kan? Why not? Okay, so tak apa pun masa, jom kita buka pasir. Actually, Ina tak tahu nak buka kat mana. Sebab, okay, Ina rasa Ina akan berdiri and Ina akan letak stand Ina somewhere. Sebab Ina malas nak bring light kat atas. Okay. Korang puasa okay tak? okay. Baru dapat cahaya. Okay. So hari ni Ina akan buka pasal secara berdiri lah dengan korang. So Ina akan berdiri kat sini and then Ina akan buka ni. Memang Ina akan try sikit-sikit. Ina tak sabar, jom buka ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah lamanya. Ini dia punya. Ya Allah, matching. And then. Okay. Haa, yang ni adalah brand daripada Lupna. So, ni baju dia. Do not remove this tag. Return will only be accepted if this tag remain attached to the product. Okay? So, korang jangan buang lah. So, kalau korang nak return, korang boleh return lah. So, kalau korang rasa nak pakai baju lain, raya kedua ketiga, korang pakai lah. Label ni kat sini, tengah-tengah-tengah macam tu. Okay, ni baju dia. Abang senjap. Ya, abang muat lah bang. Ini besar. Ni. Okay, meanwhile di try tu, Ina akan buka Ina punya pula. Dengan Ina punya dah nak sama dengan dia, tapi Ina lagi terang Ina punya stripe. Nak juga. Ini pun daripada Lupna juga. Sini. Tu kan panjang. Eddie takut sangat baju dia singkat. Awak kena naik sikit lah. Mak. Eddie tahan nafas tu ni weh. Mak dah ada. Eddie tahan. Elok. Ya, memang cantik lah. Tapi ni memang nak kena pasang tangan lah kalau tidak ada kecut. Sebab dia kan macam kaya rayon. Saya tak canggah lah. Bila tengok tukar benda lain. Terima kasih. Okay, yang ni macam Ina. Okay, Ina ambil size S. Ina ambil size XS. Okay, sebab Ina tengok kaki dia macam besar. Nasib baik Ina ambil size XS. Okay. Cantiknya. Tengok ni korang. Tengok ni, fabric dia sama macam Eddie tadi. Kain dia kain rayon, sangat-sangat lembut. Ya Allah, cantiknya. Hai, nasib baik nak ambil saiz XS abang. Oi. Bang. Tak hasil lah. Tengok ni. Okay, dia macam kebaya sikit kat depan rupanya. Dia ada pleat kat depan macam kebaya. Ah, cantik. Selamat hari raya. Okay. And then, ini adalah baju Eddie yang nombor 2. Cerah. Okay. Nampak kain dia kilat-kilat ala-ala macam
pengantin gitu. Ha, anak awak dah pergi dapur dah sayang. Oi. So ini daripada Lupna juga. Tengok favorite dia, cantiknya abang. Bang. Ni rasa muat kot sebab dia macam besar. Tadi pun dia pakai baju kat dalam. Dia cantiknya. Ya Allah, seronoknya. Ni ada beli baju macam ni satu untuk Makna. Hey. Ini dah beli size S sebab Ina takut tak muat. Tengok favorite dia. Ya Allah, cantiknya. Wah, raya seluruh ni. Ina ini nasib ayam beli size S. Sebab kaki dia memang macam kecil sikit. Bahu dia pun ngam-ngam dengan Ina. Yeay. Selamat hari raya. Okay. So Ina akan try baju-baju ni semua and kita akan OTD sekali lah dalam video ni. So jom. Bila korang Shopee. Macam Ina cakap tadi lah. Macam mula-mula video Ina cakap, korang nak shop, korang kena melalui Shopback punya application. Korang download je, korang masuk application Shopback, korang shopping daripada situ. Sebab daripada korang beli macam biasa, apa kata korang masuk Shopback and dapat duit balik. And then lagi satu kan, bila korang klik je referral code Ina kat bawah ni, Ina akan bagi link dekat description box, korang automatically dapat RM5. Ha, Ina belanja RM5 kat korang terus. Okay, jadi korang boleh guna duit tu untuk korang shop dekat dalam Shopback punya shop lah. And then korang tambahlah sikit duit korang untuk shop kat dalam tu. And then bila korang shop menggunakan Shopback, korang dapat pula duit and tambahlah lagi duit korang kat dalam tu. Bukan sahaja RM5, beringgit-ringgit. Ha, ikut korang punya spending berapa lah. And make sure korang tengok betul-betul korang bagi berapa banyak cashback balik kat korang melalui Shopback. Okay, dekat situ korang akan tulis sebalik lah. Up to 14% ke, up to 4% ke, up to 10% ke, korang tengok kat situ. So korang kena pandai lah. And then bila korang refer kat kawan korang ataupun korang share korang punya referral code, korang kemungkinan akan memenangi sebanyak RM500 cashback. And korang dengan kawan korang duduk dapat. Ha, gitu. So banyak sangat benefit and diorang ada macam-macam kat dalam ni. Korang tak payah spend, korang boleh dapat. Ada banyak games, ada banyak aktiviti yang korang boleh completekan kat dalam tu. And then korang boleh dapat cashback melalui Shopback korang punya application lah. Korang kena study sebab benda ni elok. Macam Ina cakap lah, daripada korang shop macam tu je, apa salahnya korang melalui Shopback, korang dapat duit balik. And then korang boleh spend duit balik melalui application sama. And then korang shop balik, and then korang dapat balik, and then korang shop balik, and then korang dapat balik. Why not? Okay. So tu je Ina rasa video kita untuk hari ni. Kalau korang tak faham, korang boleh refer kat description bawah, Ina akan terangkan lebih lanjut. Dan dekat bawah tu juga Ina letak Ina punya link, Ina punya referral code and all the diorang punya promotion sekarang ni. So korang jangan lepaskan peluang. Tapi korang kena download apps Shopback tu dulu, okay, sebelum korang nak menang apa-apa hadiah ataupun nak dapat any cashback ke. Korang kena download dulu apps ni, this one. And then kalau korang nak menang sebanyak RM500 tu, korang kena make sure referral code yang korang bagi kat kawan korang tu, kawan korang sign up menggunakan kod korang. Kena make sure benda tu. Sebab kalau dorang just korang refer, dorang klik je, dorang tak sign up, tak guna juga, kemungkinan korang nak menang tu langsung tak ada lah. So daripada 10% boleh menang, langsung 0%. So korang kena make sure kawan korang sign up. Okay, sign up and guna referral code korang, dan korang akan dapat RM5 setiap seorang yang klik korang punya and guna referral code korang. And then
dia pula akan dapat RM5 dalam cashback dia. Ha, menarik tak? Menarik tak? Ah, tu macam mana nak hantar kat kawan korang referral link korang? Korang just follow step dekat tepi ni. Nak akan letak kat tepi ni, korang just follow je. Ah, nak letak kat depan muka Rina ni. So apa yang korang kena buat, mula-mula tekan ni. Ha, lepas tu tekan ni, lepas tu tekan ni, kemudian tekan ni. Ah, lepas tu kalau korang sign up, korang berpeluang memenangi yang seperti nak cakap lah, RM5. Of course, yang tu dah confirm. And berpeluang memenangi sehingga RM500. Korang follow je step ni kat sini. Okay, nak akan letak kat depan lah, korang refer lah macam mana. Okay, tu je kita punya video untuk hari ni. And so, in a hope korang enjoy dengan video ni. And semoga berjumpa lagi di lain kali. And selamat bershopping and selamat beraya korang. Bye.